asyik batuk pagi petang sampai dada ni rasa ketat. Kalau korang terus biarkan macam tu je, makin lama makin sempit nafas korang. Sebab itulah korang kena cuba Kakari ni sekarang juga. Kakari ni bukan ubat tetapi sejenis suplemen. Ada buah kakari dari Amazon. Vitamin C dia 40 kali lebih tinggi daripada orange. Dia boleh bantu bersihkan paru-paru, boleh lawan radang dan juga kuatkan imun badan korang daripada dalaman. Ramai tau yang dah try. Dulu dorang batuk tak berhenti. Sekarang Alhamdulillah dah boleh tarik nafas lega. Jangan lupa klik order now sekarang dan mulakan hari korang dengan Kakari.